Hai guys, nama saya Bob. Dan hari ini ada satu video lagi untuk anda, iaitu ialah kaca, kaca vacuum. Dan model dia ialah WD3, okay. Dan buat dia ialah 1000. Dia pun ambil sama dengan WD2. Dan beza ni cuma adalah dia punya liter, ya, ialah sebesar 17 liter lah, okay. Dan okay, seperti anda lihat, ini barang kegunaan dia. Okay, so hose anda pasang lah. Macam biasa anda pasang sini. Dan mesin dia ada dua function, ya. Okay, so anda boleh lihat yang saya pasang kat sini ialah untuk sedut, ya. Anda sedut. Untuk sedut. Okay, dan bahagian sini ialah untuk tiup. Anda tiup daun ke, gunakan kotor-kotor tiup sikit lah, kan. Okay, so dan ni ialah dia punya extend hose. Okay, dia punya button. So anda boleh pasang kat sini. Anda boleh tiup. Kalau anda rasa tak cukup panjang, dan anda boleh lagi pasang, tiup ataupun sedut. Macam ni lah, kan. Dan ni macam biasa lah, untuk biasa untuk vacuum ni. Dan ini ialah untuk carpet. Dan anda boleh untuk sedut carpet ke tikai. So dia ada bulu lagi untuk sorok. Okay. So saya dah jelaskan, dan harga dia hanya RM426 je. Anda tunggu apa lagi? Datanglah ke kedai kami, See You Missionary, di Jalan Usahawan, ya. Dan kita juga ada satu free, iaitu fitter dia. Okay, kita free fitter. Dan okay, itu sahaja video untuk hari ini, dan kita jumpa di next video. Bye.